Assalamualaikum. Kami dari kumpulan satu ingin menayangkan sebuah video pendek yang berkaitan tentang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua lagi kita dalam rancangan Pendidikan Islam bersama Ustazah Anissa. Apa khabar anak-anak sekalian? Hari ini kita akan membicarakan topik Ahli Sunnah Wal Jamaah, iaitu salah satu topik daripada bahagian Akidah Pendidikan Islam Bukatan 5. Hari ini Ustazah ingin kongsikan video-video yang telah dihasilkan oleh pelajar-pelajar Ustazah. Sama-sama kita saksikan satu persatu. Kemunculan Ahli Sunnah Wal Jamaah bermula selepas berlakunya perpecahan di kalangan umat Islam. Ahli Sunnah dinamakan kerana menerima dan mengamalkan Sunnah Rasulullah SAW. Al-Jamaah pula dinamakan kerana berkumpul atas kebenaran yang bersatu untuk berjihad, mengamalkan amar makruf nahi mungkar. Seterusnya ialah menghidupkan Sunnah dan menentang bid'ah. Dimasyurkan oleh Imam Abu Hasan Al-Ash'ari pada tahun 330 Hijrah dan Abu Mansur Al-Maturidi pada tahun 333 Hijrah. Fungsi yang pertama ialah berpegang teguh kepada Al-Quran dan Sunnah. Kedua, berpegang dengan prinsip As-Salafus Salih. Seterusnya, merujuk kepada Al-Quran dan Sunnah apabila berselisihan pendapat dalam sesuatu perkara. Keempat, tidak mencela atau mengkafirkan orang yang tidak sealiran dengan mereka. Dan kelima, menghukum hanya jika terdapat bukti yang sah.